jangan beli benda banyak-banyak. Jangan bagi duit. Sikit-sikit tak apa. Tukar lagu.泰国餐猪脚饭。 没有吃鸡饭这样吃好了，鸡饭不好吃，下午的鸡饭最好吃。 apa perasaan balik Malaysia? Confirm happy lah, dah lama 3 bulan sampai itu apa lah, itu bad shit lah. Sudah Fak Mei lah. Fak Mei panggil apa saya tak tahu lah. Fak Mei lah, itu ada keluar satu bulu-bulu itu lah. Panggil apa itu lah Fak Mei, saya pun tak tahu lah. Lotus Remix. Berdebu. Bukan habuk. Habuk itu dust kan. Tiga bulan semua benda lah. Apa benda ni, bilik macam tak bukan bilik tu lah. Lepas makan lah, clean sikit lah. Apa? Sawang ha? Fungus tu apa? Samo. Kita ada dua flight. Datang tak sama flight lah. Ada dua batch lah. Ada orang yang duduk Qatar Airline, ada duduk Turkish Airline. So tak sama lah. Dia, yang Qatar Airline arrive dulu, kita lewat sikit. Mungkin sudah flight sudah full kot, so kena tak sama airline lah. How long quarantine? 7 days. Perancangan selepas quarantine. Holiday dulu. Kita sudah letih. Betul sudah letih. 3 bulan. You fikir 3 bulan, you kat luar negara kerja. Oh lama, you punya kepala lah. Sudah nak pom. Apa tu pom? Pom. Bukan. Hey, you orang sudah pergi tengok YouTube tak? Pergi tengok yang belum. Faham tak? Pergi tengok YouTube saya. YouTube saya support sikit. Habiskan itu iklan. Ha. Tak ada paksa lah, tapi pergi habiskan lah. Hey, ini lagu syok ya. Ah, 看了的，谢谢你，一起帮。 Yang dah tengok vlog saya, thank you very much. Thank you very much. Saya sudah try lah edit. Sekarang ada komputer, saya edit. Try bagi subtitle sikit. Higher version Lotus.
周末我比较少在 IG 出现， IG 很多人会看到，怕说错话。Tak banjir, tak banjir. Kalau banjir saya takkan kat bilik sudah. Tak semua orang, tak semua orang kuarantin kat sini. Ada yang boleh pilih lah, nak balik rumah ke apa. Kalau saya, saya tak balik sebab rumah ada orang kan. Selamat pagi cikgu. Eh, kalau you orang ada send barang, text bagi saya tau. Nanti semua sekali semua send habis. Macam mana nak habis? Siapa duduk kat BM sekarang? Wei Yi, Aaron, Zifei, Din Masjid. Siapa lagi? ECO, Poli tak ada, Poli balik. Siapa lah? Ha, macam tu je lah. Mereka orang接機嗎? Tidak. Jadi, masih akan 接機哦. Selamat sore bapa, rumah irama, saya berkata, jangan takut sari memanggil. Isi pun quarantine kat sini. Isi pun quarantine kat BM. Tina rasa balik rumah eh. Jijia pun tak ada kat sini. So, you orang, kalau nak hantar makanan bagi dia, tak apa. So, hantar bagi saya. Saya perut besar boleh makan banyak. Hey, Tina mesti dah rindu rumah sangat. Cakap apa? Kita semua pun rindu. Semua pun rindu rumah kan? Semua rindu family. Hey, jangan satu hari nanti 10 makanan, 20 makanan macam tu lah. Nanti saya punya perut betul besar. Nanti macam mana nak lari? Ha? Nanti kena orang cakap lagi kat Facebook. Oh, ini orang suka gemuk. Main apa badminton tu? Pergi lagi semua lagi bagus tu. Pergi apa bulan? Tunggu hari lah. Tunggu hari je lah. Pergi apa bulan? Okay, saya kemana sangat lah. Apa bulan? Saya seorang, satu bilik. Sebab dulu saya satu bilik dengan Kemeng, pokok. Lepas tu dia dah keluar kan. Sampai sekarang satu orang je.
Tak takut hantu ke? Saya takut you lebih takut hantu. Tengok you saya lari dulu. Hantu saya kawan dengan dia. Pergi minum air. Semua pergi minum air. Nah, dengar. Aku tak boleh ikut. Kepala ikut beratu. Sekarang boleh ikut. Siapa lagi hantu? Sekarang tengok ni pusat belik. Ya, ya, dah kat Malaysia dah. Amen. Sudah lewat sangat, tak ada nasi lemak. Nasi kandar tak ada. Mana yang sedap mah? Ada orang tahu tak? Nak order je. Nak makan nasi kandar, nasi lemak. Puh. Kuda-kuda dalam litar, kura-kura ramai tupa dari singa. Lisa aku tolong kira. Saya quarantine kat BM. Kat BM saja. Tak balik rumah sebab rumah ada orang kan. Saya pun takut lah. Takut. Takut ada apa-apa. Kena take responsibility sendiri lah. Sebab kita pun tak tahu virus tu kan. So, agak-agak. MCD pun ada nasi lemak. Kalau nak makan nasi lemak, confirm nak makan yang sedap punya lah. Kan? Sekejap eh. Sekejap. Masak je. Macam mana nak saya nak masak hari? Masak nasi lemak tu. Ada salah tak? Untuk keluarga aku saya sanggup. Biar aku tak makan. Jadi terasa senang walaupun banyak yang kurang. Dan aku rasa tenang. Sebentar ku pulang. Cari rezeki sebentar untuk aku bawa pulang. Tak, dah relax. Dah relax dah. You orang dah relax. Jadi terasa senang walaupun banyak yang kurang. Dan aku rasa tenang. Papa urusan cuci. 5 tahun lalu, aku pula niat nak cipta lagu. Nyanyi sikit, tak boleh nyanyi. Saya tahu dengar ni. Nyanyi tak boleh lah. Tukar waktu, tak pernah tangguh. Selagi mampu, aku tuju. Yang ku mampu, sebentar ku pulang. Sebentar ku pulang. Rezeki sebentar untuk aku bawa pulang. Dah hantar laundry ke? Tak boleh hantar laundry lah. Kena kat bilik je, tak boleh keluar bilik pun. Kita kena follow SOP. Rakyat yang bagus. Kena jaga semua orang ha. Satu demi satu ya. Kalau send gift nanti ada orang kutip ke kat PM? Ada memang ada. Boleh suruh orang tapi jangan bazir duit banyak sangat ah. Aku siapa main Valorant tak? Valorant.
dah lama tak main lah. Saya rasa pun tak pandai main sangat. Saya tengah belajar. Jangan jom lah semua sen nasi rumah kat saya, nanti tak boleh habis. Tengah update 3 bulan tak main. Update ni tak tahu berapa lama. Valorant tu selalu update je. Update tu lama. Teddy bear mau, janganlah teddy bear. Teddy bear tu gege punya. Gege tak boleh. Saya boy boy. Tak jel lag ke? Tak tahu lagi, sekarang pukul 9 lebih je. Belum letih lagi lah. Tengok nanti mana-mana. Saya kat BM. Quarantine kat BM. Ada siapa boleh ajar saya main Valorant? Jangan marah-marah punya. Biasa bagi orang marah je. Keluarga aku sayang sanggup, biar ku tak makan. Jadi terasa senang walaupun banyak yang kurang. Asal aku rasa tenang. Marah sikit, siapa yang tanya banyak kali. Tak apa, mungkin diorang belum masuk. Tapi yang ada orang yang saya nampak sama punya orang. Assalamualaikum. Tanya berapa kali? Saya bagi answer sudah, dia tanya lagi. Dia macam suka hati dia je. Di rumah aje. Okay, baru sampai. Line slow, mana ada slow. Sini hijau eh. You punya line singgit kot. Nanti insyaAllah habis COVID ni, habis semua nanti. Wangzhe能不能哦。 I can also see it.Room tu tak boleh lah. Room ada messy sikit. Messy sikit je, sikit. Lepas tu baru bagi room tu sikit lah. Ni tak habis nak Lotus. Lagu Lotus je. Nak saya warna rambut. Tak payahlah. Macam ni pun handsome tu lah. Dah makan belum? Ini live sudah berapa lama lah? 25 minit. Saya 20 minit tengah makan. You tanya saya sudah makan ke tak? Tengah twice sikit. Tak payah marah orang. You orang buat saya marah. Bukan saya. Saya nak. Once.
nak buat apa kat sini? Siapa boleh ajar saya? Masa quarantine macam mana nak ai masa nak jalan? Mina dengan Zuyi, legendary. Dance sikit. Hui, jangan main saya. Nanti saya dance viral sampai pergi mana saya tak tahu. Nanti sampai Korea situ dia mau saya pun wah, tak boleh lah. Bagi album Twice lah. Saya tak pernah ada album. Tapi saya tak tahu itu album untuk apa lah. Mahal kan, tak payah lah. Buat room tu mesti album Twice. Tak ada lah, saya tak sampai macam tu. Relax je. Saya bagi tengok saya punya album apa. Ni je world map. Yang pergi mana saya scratch sikit. Scratch sikit macam tu je. Tak tengok YouTube saya lagi. Tak tengok you berani bagi tahu saya. Nak kena marah ke ni? Belum tengok you bagi tahu saya. Pergi tengok 10 kali. Lah map susah nak cari lah ke atas sana, nak malas lah. Hey, 10 kali tu denda yang ringan sudah, tak ada 100 kali yo. You 10 kali kena habis itu advertisement. Ha, main-main dengan saya. Jom makan roti canai. Jom apa? Quarantine you nak? Saya keluar. Saya bukan macam you weh. Saya ikut SOP. Ikut government. Rakyat yang bagus. Apa nama YouTube? Full name saya. Capital H. Then kecil OO. Then capital P. Then ANG. Then capital R. Then ON. Pergi tengok. Tengok semua video. Habiskan iklan. Saya dekat mana? Saya dekat BAM. Dekat BAM quarantine. Opponent yang susah saya pernah lawan. You orang opponent yang paling susah tau. Tengok you orang saya pening lah. Tak boleh menang you orang lah. You orang tak tahu punya otak fikir apa ni. Itu soalan lah, pulih-pulih punya. Tapi saya skip iklan Twice. Tak ada choice. Itu Twice lah. Dia sudah kaya lah. Tak mahu bagi dia duit banyak sangat. Saya tak kaya lagi. So, you orang kena habiskan iklan. Boya. Tak nak buat video TikTok ke? Tak ada idea nak buat apa TikTok sudah lah. Tak ada idea. Ada craving apa nak makan tak? During quarantine. Dessert lah, dessert. Lama tak makan dessert. Mungkin lah esok order macam tu lah.
Nama dessert durian ke? Oh, lemak. Tak boleh tahan lah ni. Betul-betul lama. Tangyuan pun saya tak makan. Tangyuan yang tak makan. Cendol pun sedap apa? Rojak pun sedap apa? Bubble tea lagi sedap apa? Uish. Mana boleh tahan lagi. Koi lagi tak boleh tahan apa? Uish. Saya rasa lah, you orang tak mau give away saya lah. Itu YouTube tak sampai 20k, saya takkan buat give away lah. Tak ada share sikit. Tak ada share sikit bagi kawan, share kat Facebook, share kat Instagram, share banyak sikit. Nah, macam tu, itu subscriber baru naik. Kalau tak, tak ada give away lah macam ni. View pun sekarang sudah turun, pun susah juga. Saya fikir-fikir jap, mau bagi orang giveaway jap. Orang tak ada. Tak ada support. Tak bagus. Kalau 20k, berapa pemenang? Berapa pemenang lah? Berapa pemenang? 10 atau 20 lah, saya tak tahu lah. 20k baru cakap lho. Jauh lagi. Takkan sampai lah. Shopping apa kat Spain? Tak ada shopping lah. Ingat pergi apa? Holiday lah betul. Ada holiday lah. Ada orang tengah live ke? $20k subscriber, $20k hadiah. Wow. Macam ni, you bagi tahu itu credit card punya company. Saya guna $20k punya kredit. You bagi saya $20k punya duit balik. Ha, boleh tak? You tanya dia. You tanya dia dulu. You baru bagi tahu saya. Saya pun nak macam ni. You pergi tanya dulu. Kalau ada black card ke? Black card apa? Black card lah. Black card mana saya tak tahu. Black remote saya ada. Card tak ada. Okay lah, saya nak end dulu. Nak kemas bilik sekejap. Kemas bilik sekejap. Diorang pergi tidur lah weh. Pukul 10 lah. Esok ada sekolah. Tidur. Jangan main phone lah. Bagi tahu mak you nanti. Nanti kena marah baru tahu lah. Bye-bye.